udah kerang, guys. Ketelnya kelihatan tuh. Aja bening sekali. Mesti lihat, wah airnya bening sekali nih. Boleh lah, lego le sini, hei dayong sini. Heli tanya tengah cari ya boleh. Mui ga, mui ga. Mau kamu yuna? Hey. Oh, oh, yang koko mah. Nah, yau soi ya, yau soi, yau kau leh, di yau ah, kem kita ah. Okay, dah. Leh, yau ah, kau leh. Lấy sáu cơ mà, lấy cái ta chỗ là sáu lấy.
你有过来啊？但系冇影啊。冇影啊！我唔认你啊！我整嗰啲 vlog 啊。五分钟。好了，上好了。你看背呀，你看嘛，这是看背的。是辣辣。thêm tay hồ cháu